Sepanjang tempoh kempen, calon-calon dinasihat untuk menjalani ujian kendiri COVID-19. Saranan pengerusi panel penasihat Klinik Kesihatan Malaysia, Dato' Dr. Kanan itu bagi memastikan mereka sihat ketika kempen dan mengelak penularan virus. Dalam masa sama, orang ramai juga dinasihat berhati-hati berikutan kewujudan varian baharu COVID-19. Saya cadangkan supaya calon-calon ni kalau didapati tidak selesa, tidak sihat, lebih baik buat swab test dan pastikan mereka tidak ada apa-apa positif COVID. Dan jika didapati mereka ada positif, jadi dapat better diorang pergi untuk buat self quarantine dan tidak menjumpa sesiapa pada masa mereka positif. Beliau terdahulu melawat klinik komuniti Saujana Muda Utama bersama calon BN Parlimen Sungai Buloh, Khairi Jamaluddin.